Bandaraya Kuching bakal menjadi hab umrah apabila penerbangan terus dari Kuching ke Jeddah dan Madinah dikendalikan oleh ATS Global Travel and Charter Sdn Bhd bermula April tahun ini. Menurut Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Sarawak, Dato Abdul Karim Rahman Hamzah, penerbangan empat kali seminggu itu sekaligus akan membuka satu lagi lembaran baru dan merancakkan industri pelancongan Sarawak. We're quite aggressive on that part. And they are also considered to be tourists because the moment they come in, they will have to stay one or two days before they fly off. And then when they come back, they will have to come back to us and then going back. Dato Abdul Karim menjelaskan kerajaan negeri telah menandatangani satu memorandum persefahaman MOU dengan ATS Global Travel and Charter bagi tujuan berkenaan.